Dah sampai, kita nak bangun kita. Welcome to my home. Oh, welcome. Wah, Cik V. Cik V suka kita tempat ni. Ya ke? Ya ke Cik V suka? Kenapa? Yo, oh, this is my dream house. Ya Allah, Cik V. The dream house? Suka ke? Suka. Dah suka macam ni. Tapi kita duduk, Cik V duduk di sini 3 bulan kan? Yalah. Let's go. Cik suka dia macam lama, Cik V. Tak, ni lah. Aesthetic. Cik V suka, this is my aesthetic. Dia suka aesthetic eh. Macam mana Cik V suka? Eh. Hah? Apa ni? Nama-nama ni? Bila baca aja dia boleh study Cik V. Haa Cik V? As your wish. Ni buku-buku banyak Cik V nak study. Kena kantang semua buku-buku ni. Buka apa ni? Yalah. Cik V, tak nak study tau. Oh banyak Cik V. So, ini tempat Cik V study. Cik V kena study. Ini typewriter. Cik V, ini typewriter. Apa kata typewriter ni? Ini buku kata berandalan Mama Menega satu dunia ni. Oh ni buku kulineri sebab Cik V akan belajar kulineri juga. Kenapa Cik V belajar di Spain? Sebab saya nak Cik V betul-betul pure belajar bahasa Cik Spain. Cik V Malaysia? Apa Malaysia tak ada. Ada buat-buat baru sebab kalau kita biasa macam London ke apa-apa lain kan dah biasa pergi. Jadi kat sini kakak. Cepat dulu, Cik V. Nanti lah dulu. This room is the best room, the coolest room ever. Yeah. Yes, I love this. Cik V nak duduk sini 3 bulan. Now stop me, please. Oh, bilik ni harga dia RM5,000 sehari. Uish. Dan bila 3 bulan? Bruh. Straight. Luxurious apartment tu. Mana bilik Cik V? Tu. Mana? Ni. Ni. Mana? Lo? Oh, gelaknya Cik B. Gelaknya Cik B. B, ni kata Cik B? Ni kata Cik B? Ya. Budak Cik B ni, oh, dia jenis klasik-klasik gini. Mama tak buat buku. Apa? Oh, ada baik. Oh, ya, kau beri yo. Mana tempat mandi bila Cik V? Luahnya bila air Cik V. Mandi situ kakak mandi. Mandi situ. Satu bilik ni bilik Cik V. Bilik lain. Wah, cantik bilik ni. Oh, saya suka lah dia punya gini. Ini linen-linen macam ni. Ini linen-linen macam ni saya suka kakak. Wah, ni tengok luar. Mana boleh kejap? Ya. Yeah. Sekejap je mah, 2 minggu. Mana? Sini. Ni. Teluk-teluk ni. Wah, ni boleh kejap? Sikit lagi. Oh, okey. Boleh ni. And then, what is this? Ni, apa ni cik? Toilet. Ha? Toilet. Oh, ni boleh. Ada cantik kan ada. Oh ni mandi dia. Besin dia. Okay. Berapa bilik yang apa ni? Banyak. Satu, dua. Living room dia pun bilik. Kacak bilik ni pun okey. Eh! Bilik sebesar-besar. Kecil punya nak pula dah mandi. Tak boleh lah kacak kena bilik besar. Okey. Oh, dua, tiga. Lagi? Empat. Lima bilik. Bilik ni tak nak duduk lah. Sini tengok. Oh, bilik ni kosong kakak. Siapa yang nak duduk ni? Siapa nak duduk sini kosong? Kita ada satu bilik kosong. Ni. Ini bilik siapa yang nak duduk di Barcelona, Spain. Ni ada bilik kosong. Mari. Mari duduk bilik ni? Boleh.